Ada dua perkara yang saya nak sebut. Pertama ialah mesyuarat esko tadi telah bersetuju meluluskan cadangan untuk mewartakan beberapa kawasan Felda di Gua Musang ini di bawah Seksyen 5 Akta Kawasan Penempatan Beramai-Ramai ataupun GSA 1960. Iaitulah kawasan-kawasan yang diluluskan untuk pewartaan melibatkan 5 kawasan Felda, iaitu pertama Felda Aring 1, Felda Ciku 2, Felda Ciku 3, Felda Ciku 5 dan Felda Ciku 7. Luas keseluruhan kawasan yang akan diwartakan ini ialah 2374.24 hektar. 2374.24 hektar. Tujuan pewartaan inilah untuk membolehkan proses ukur halus bagi membolehkan peserta-peserta Felda memiliki geran bagi tanah-tanah ini. Kerana isu yang besar di Felda di seluruh negara ialah peserta-peserta tanah Felda ini tidak mendapat hak milik. Sedangkan tujuan utama pewujudan Felda pada zaman Tun Abdul Razak dulu ialah untuk membolehkan masyarakat ini mendapat tanah milik mereka, terutama bagi mereka yang tidak ada tanah lah. Dan benda ini tertangguh di hampir di seluruh negara dan menjadi satu isu yang besar. Jadi Kajian Negeri atas dasar keprihatinan ini bersetuju pada hari ini untuk mereka awal ni meluluskan cadangan untuk mewartakan kawasan-kawasan inilah. Jadi kita agak selepas daripada ini proses untuk pelaksanaan hak milik itu akan menjadi lebih mudah dan lebih cepat kepada peserta-peserta Felda.